suntikan yang pertama di Hospital Kuazizah baru sahaja tadi, dan alhamdulillah kita pun telah dapat menyempurnakan vaksinasi yang pertama, dan kita akan terus memberi vaksinasi kepada golongan kanak-kanak bermula hari ini di PPV yang lain setelah kita membuka sistem tempahan yang telah pun dibuka semenjak hari semalam, dan kita telah pun mendapat sambutan yang agak baik daripada ibu bapa. 15% daripada golongan kanak-kanak usia 5 hingga 11 tahun telah pun didaftar, dan saya percaya jumlah ini akan juga meningkat apabila kita mula memberi vaksin, terutamanya di tingkat sekolah. Kita akan gunakan sekolah juga di negeri-negeri lain, seperti mana program vaksinasi yang lain yang dikendalikan di sekolah. Sebab itu kerjasama dengan Kementerian Pendidikan sangat penting. Namun apa yang saya sebutkan tadi, ini bukan ini program yang sukarela, secara sukarela. Tiada apa-apa syarat wajib yang kita tetapkan kepada ibu bapa. Kita ingin membina keyakinan ibu bapa supaya mereka tampil untuk mendaftar anak-anak mereka supaya mendapat vaksin yang kita telah lulus, iaitu vaksin Pfizer yang akan kita gunakan. Dan vaksin Pfizer ini selain daripada kelulusan yang diberi di peringkat negara-negara lain seperti FDA dan juga di negara Singapura, Australia dan sebagainya, kita sendiri telah melakukan kajian terhadap data keselamatan dan keberkesanan di bawah NPRA dan juga di bawah Technical Working Group di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia, dan kita pun telah memberi kelulusan dan mengesyorkan supaya vaksin ini selamat dan berkesan untuk kita gunakan. Kalau kita melihat dari segi kes, sejak 1 Januari tahun ini, bulan Januari, ada 9,413 kes yang melibatkan kanak-kanak usia 7 hingga 12 tahun. Dan apabila mereka tidak dilindungi dengan vaksin, walaupun kes mungkin tidak banyak berbanding dengan dewasa, tetapi ada risiko. Ada risiko yang mereka boleh mendapat satu kesan yang sangat membimbangkan, iaitu multi-system inflammatory syndrome in children ataupun MIS-C, ataupun radang yang terbagai dalam badan mereka, dan juga long COVID yang kita tak tahu kesannya, sebab kesan jangka masa panjang jangkitan COVID di kalangan kanak-kanak. Jadi cara yang terbaik untuk kita melindungi mereka, terutamanya kerana mereka pun telah pun kembali ke alam persekolahan, adalah untuk kita menggalakkan ibu bapa mendaftar anak mereka untuk vaksin. Dan saya sendiri pun telah mendaftar anak saya yang berusia 6 tahun. 2 anak dan yang lain telah pun menerima vaksin sebab mereka remaja. Tapi anak bongsu saya usia 6 tahun pun telah saya daftar. InsyaAllah akan menerima vaksin. Nah, okey. Ada apa-apa soalan? Adakah kelonggaran individu lengkap vaksin akan dikeluarkan kepada anak yang telah menerima vaksin? Untuk kanak-kanak, mereka tidak ada apa-apa syarat kelonggaran dan sebagainya. Ya, sebab kalau kita meletakkan syarat hanya kanak-kanak yang lengkap vaksin boleh diberi kebebasan kelonggaran, maka itu dilihat bukan secara sukarela lagi dah. Itu dilihat sebagai sedikit menggalakkan, menggalakkan lebih daripada menggalakkan. Jadi kita tidak ada apa-apa syarat dikenakan kepada kanak-kanak seperti mana dewasa. Untuk macam kanak-kanak pun nanti akan ada macam first dose, second dose dan booster. Setakat ini kita tiada apa-apa sure daripada kumpulan pakar kita sama ada dos penggalak untuk remaja ataupun kanak-kanak. Setakat ini 3 hari bulan Februari. Saya kena sebut kalau tidak video itu akan diulang.
Kalau saya kena gitu, dos mengalak tak payah. Lepas tu dia ya. Boleh Tuhan bertanya, bagi saya ada dua soalan sedikit. Satu berhubung dengan sasaran KKM. Boleh bagi sebutkan berapa sasaran KKM untuk ketika sidang saya ketika satu. Selain itu mungkin bagi boleh jelaskan selama 8 minggu daripada dosis pertama hingga dosis kedua. Apa asas untuk mana? Ya. Your target saya rasa 70 for the first dose. So, About 70 months, skip 70 by what? first month. First month. Oh, okay. Semalam saya kata saya harap separuh ya pada akhir bulan Februari ini. Tapi pengurusi CITFC dia lagi yakin dia kata 70% first dose by end of this month. Good luck to you. This month. Okay. Kita sasaran okay. Ya. Ini lambung. So kita harap I mean bagi saya kalau sekiranya kita dapat lebih daripada separuh untuk kohort ini 5 hingga 11 tahun bagi bulan Februari, maka saya rasa itu adalah sasaran yang baik. CITFC mungkin they want to go more than that. Okay. Kita dari segi bekalan cukup, insyaAllah. Bekalan akan dihantar setiap daripada pihak Pfizer. Dan sekarang ini yang penting adalah kita kena membina keyakinan ibu bapa untuk mendaftar. Tapi saya melihat ini adalah satu isu yang berterusan untuk kita membina keyakinan. Dari segi semasa 8 minggu ini adalah sure yang telah pun ditetapkan oleh kumpulan pakar kita. Walaupun ada negara yang semasa dia adalah lagi singkat, tetapi kita telah pun kaji perkara ini dan mengambil kira keyakinan orang ramai, ibu bapa dan juga usaha untuk kita. Anyone in the Zoom platform want to ask a question? Maka kita telah letakkan Selain daripada Alifah. tapi longer interval ini juga akan memberi kesan yang juga lebih baik dari segi respons. Jadi telah buat kajian melalui kumpulan pakar kita and we feel that the effectiveness is highest with these also. Really? Ya. Ada sekarang ni sasaran macam mana dengan pendalaman ni? Pendalaman kita akan guna sistem ataupun kita akan guna rangkaian klinik kesihatan kita dan sekolah-sekolah. Sebab vaksinasi dan imunisasi ini bukan perkara asing pada Kementerian Kesihatan Malaysia. Kita menjalankan program imunisasi vaksin-vaksin lain di peringkat sekolah dan kita gerakkan PKD kita gerakkan klinik kesihatan kita. Jadi tidak ada masalah dari segi penyampaian vaksin. Untuk program remaja pun kita buat di sekolah. Sudah pun sampai ataupun mencapai tahap 90% remaja kita telah menerima vaksin. Jadi saya rasa sistem ataupun pendekatan yang sama akan digunakan pakai untuk kids ini. Sasaran 70% tu termasuk pendalaman yang dipakai. Semua. Right, Selesaikan yang ini. hold on a moment. Ada apa-apa lagi? Bagi saya soalan. Ya. Sekarang yang dah pulih dari kuarantin di pusat kuarantin, kemudian keluar daripada pusat tersebut, naiki kereta atau e-hailing. Jadi dari pakaian ini ada kebarangkalian tu jangkitan COVID. Kalau dia tulis dia teruslah. Ada usaha pada kementerian untuk sanitizekan pakaian kita. Dia memang belakangan ini kes naik dan semakin membimbangkan. Apakah perancangan ada KKM sendiri untuk atas ini? Saya dah sebut bahawa kes akan meningkat sebab kita sudah pun ada Omicron di negara kita. Dan bila ada varian Omicron ni kebolehjangkitan ni lagi tinggi. Kalau kita melihat negara-negara lain, kes mereka pun meningkat dengan mendadak.
Tetapi sekarang ni apa yang penting adalah bukan sangat bilangan kes, tetapi keseriusan kes tersebut. Kalau keseriusan kes tersebut sudah pun semakin kurang, maksudnya tidak memerlukan kemasukan ke hospital dan sebagainya, maka kita boleh terus dengan perancangan kita untuk membuka negara kita. Dan Kementerian Kesihatan Malaysia akan sentiasa pantau data yang terpenting, iaitu kemasukan ke hospital, kemasukan ke unit rawatan rapi, kadar kematian. Itu yang menjadi data ataupun indikator yang penting. Kalau kita melihat kes, sudah pasti kita akan rasa risau. Sebab kalau dulu 2-3 ribu, sekarang dah 5 ribu. Dan ia akan sampai, mungkin lebih daripada itu. Ramalan kita menunjukkan bahawa mungkin ia akan sampai lebih daripada apa yang kita telah mengalami selama seminggu yang lepas ini. Tetapi seperti mana yang saya sebut semalam dalam perkataan saya, kita jangan panik. Kita tengok kepada angka-angka yang penting seperti kemasukan ke hospital dan juga kemasukan ke unit rawatan rapi. Sekarang ini kita sudah sampai ke tahap di mana masyarakat pun dah terima bahawa kita kena hidup dengan Covid-19. Kita mempunyai kadar vaksinasi antara yang tertinggi di dunia, one of the best vaccination programs in the world. Dan kita pun sudah biasa dengan SOP. Saya lihat SOP kita berbanding dengan negara-negara lain. Saya baru saja datang balik daripada Eropah, mesyuarat WHO. Kita lebih baik dari segi pemakaian pelitup muka dan sebagainya. Jadi saya rasa walaupun we have to be responsible, we have to observe the SOPs, get our boosters, get our kids vaccinated, but don't be afraid. Ya, jangan takut. We can live with this. Dan kita mestilah yakin bahawa kita ambil langkah-langkah yang terbaik untuk menjaga diri kita dan menjaga keluarga kita. Tapi pada masa yang sama, kita cuba kembalikan kegiatan normal yang sebelum kita ada pandemik ini. By the enough Wednesday, the increase in the hospitalization was possibly still and despite an ICU rate, ventilations. Well, what we are seeing now is a lot more short stays. So even if there are increased admissions, what we are seeing are less severe cases and preemptive admissions, and also shorter duration of stay. So what we are anticipating for the Omicron wave are short stays at hospitals should they be required. What is important now is that we have a clinical care pathway for those who are most vulnerable. So for elderly people, those with serious comorbidities, and those who are immunocompromised, we have developed a clinical care pathway to ensure that if they are COVID positive, that we can treat the COVID, the infection in a way that ensures that the severity is much less compared to the cases last year. So we will continue to monitor the cases, and should there be a change as far as the severity is concerned, of course, Kementerian Kesihatan Malaysia akan memaklumkan kepada orang ramai. But so far, we are seeing that the rise in cases is not reflected in severity so far. And that tracks with other experiences of Omicron. I have the director of Hospital KL, she's nodding away. So I take it that that's true. You said last week and that would mean that borders and all that stuff can be open. So what exactly can you want to look at, and is this truly the last sort of level? Some people are literally looking at. Yeah, so jadi Kementerian Kesihatan sedang menjalani perbincangan dalaman. Apakah threshold ataupun nilai ambang yang kita rasa selesa dari segi pemberian dos tiga dan juga dari segi pemberian vaksin kepada kanak-kanak sebelum kita mengesyorkan kepada jawatankuasa kuasa. I have an idea in my mind. I don't want to inform just yet. Once we are firm, as far as Kementerian Kesihatan is concerned, we're almost there. We will be making recommendations to the quartet under Dato' Sri Syamuddin for opening up further.
almost there. That saya nak mulakan dengan paid kids ini, and I want to see a bit more coming the booster rate. We've hit 55% of adults. We seem to hit a wall of it. Yang lain ni agak reluctant. Tetapi saya merayu sebab kita nak buka sempadan kita, banyak benda lagi yang kita nak mengesyorkan supaya kita dapat memberi kelonggaran. Tetapi saya perlukan kerjasama daripada mereka yang belum lagi mendapat dos penggalak, sila dapatkan dos penggalak, dan juga liputan yang baik dari segi kanak-kanak. Not 100% for the kids, but a good percentage. We will determine that later. Saying that's a very Omicron for Kita sedang monitor the subvariant sama ada dari segi penjudukan ataupun dari segi kesan ataupun severity dia. Then we will update you from time to time. Dapatkan sekarang kita punya juga genome sequencing dah berapa lebih, sebab ada dakwaan mengatakan disebabkan oleh test kit, home test kit dan juga lateral flow test. Dah kurang buat genome sequencing. Tak, kita tidak kurang buat genome sequencing. Saya akan bagi update pada depan sebab saya telah minta supaya pihak institut perubatan IMR sediakan data berkenaan dengan prevalence Omicron versus Delta. That one I will announce. What are the systems in place to make sure that, whatever happens, if the condos come and we do a big breach like UK, that we are not overwhelmed by more with Delta? Ya, jadi kita telah pun menggunakan beberapa bulan tempoh waktu di mana kes terkawal untuk memastikan satu admissions pathway kita adalah lebih tersusun, teratur dari segi katil hospital, availability of beds, availability of oxygenated beds, and also ICU. Kita telah mengambil masa yang di mana kes terkawal ini untuk membina kapasiti dari segi modular ICU kita di hospital-hospital besar. So we've added ICU capacity. Kita lebih yakin dari segi decanting pathway. Jadi kalau sekiranya berlaku surge dari segi kemasukan ke hospital, kita dah ada sistem sama dengan hospital swasta untuk kita hantar kes-kes bukan COVID kepada hospital swasta, decanting. Ini adalah pelajaran ataupun lessons yang kita telah belajar semenjak Greater Klang Valley Task Force yang kita wujudkan pada bulan Ogos yang lepas. Dan yang penting juga adalah kita sedang melihat kepada clinical care pathway for the high risk group. So we are now going to get the antiviral medicine. We're looking at Paxlovid, the one that is produced by Pfizer, because once we have the antiviral medicine, ini dapat membantu rawatan. This is for treatment. This is for therapeutics. So once we get Paxlovid, I think we've looked at all the available antivirals. We'll buy a basket of antivirals, but I think most of it is Paxlovid. We like the data coming from Paxlovid. Then it will be part of the clinical care pathway so that anybody who ends up becoming sick from COVID that requires hospital care will be given the antiviral therapeutics to manage. And I think dengan itu kita memberi keyakinan kepada orang ramai. Most of us who get COVID eventually will either have no symptoms or home care, home isolation. Those who end up getting COVID with a little bit of severe symptoms will be cared for with the best antiviral therapeutics that we will give at the either primary care healthcare level or at the hospital level. All right, Alifa, Blue, please. Alifa. Yeah, hi, I'll be Alifa from Code Blue. We have two questions on different topics actually, so I'll ask one by one. The first, YB, is just following up on the possibility of opening up more with higher vaccination rates and low hospital ICU admissions. Will Malaysia follow the UK and Denmark in lifting all domestic COVID restrictions, i.e. no more scanning my structure or showing vaccine certs for entry into public premises, and reopening all businesses, including nightclubs as per their usual operating hours, because authorities seem to be going after premises like McDonald's in different parts of Klang Valley for operating past a certain hour. So comment on that first, YB.
Ya, jadi pendekatan kita dari segi pembukaan ekonomi adalah yang pertama bersasar, calibrated, targeted and proportionate. Ya, kita dari segi Kementerian Kesihatan Malaysia, kita bukan mengambil pendekatan buka semua secara mendadak school of thought. Kita lebih kepada targeted, calibrated and proportionate. Sebab walaupun kita yakin dengan satu program vaksinasi yang terbaik di dunia, tetapi kita masih lagi mengambil sikap yang berhati-hati dan membuka secara berperingkat. Tetapi saya yakin dengan adanya peak kits dan juga program dos penggalak yang semakin meyakinkan, kita akan dapat memberi lebih banyak lagi kelonggaran dan kebebasan. Some of the things that you mentioned earlier, we will be bringing to the quartet meeting for discussions. But I can tell you, as far as Malaysia is concerned, as far as pemakaian pelitup muka, that will stay for the foreseeable future. We are still, Kementerian Kesihatan Malaysia, not willing to compromise as far as public health measures are concerned. But some of the other things like opening hours and things like that, yes, of course, we will be looking into that. All right. OIB second. Sorry, OIB. Secondly, OIB, it's on the generational smoking ban. The government plans to enforce that for those born 2005 onwards. And this cohort will turn 18 next year. So will you use MySejahtera QR codes, for example, or ask people to show their ICs to buy cigarettes or vape to enforce this generation ban? Thank you. That's all. Kementerian Kesihatan Malaysia rasa sangat-sangat yakin dengan respons dari orang ramai yang saya rasa rata-rata majoriti menyokong cadangan yang telah pun saya umumkan di WHO, iaitu satu generational endgame bagi tobacco dan produk-produk smoking. Namun demikian, isu yang sentiasa dibangkitkan adalah penguatkuasaan. Dan saya percaya isu ini adalah isu yang penting, tetapi bukanlah isu yang menghalang kita untuk membawa generational endgame tersebut. Of course, enforcement is a big issue and it's a big concern, especially with the prevalence of illicit cigarettes. But that should not be an obstacle for us in pursuing a generational ban. There are many methods ataupun kaedah yang boleh kita guna pakai untuk kita mengawal selia penjualan kepada generasi yang lahir selepas 2005. I'll be looking at many methods in ensuring that we can enforce this ban should Parliament approve the legislation. Next, Haris, Malaysia Kini, kindly switch on your webcam. Assalamualaikum. Ya, salam. Haris Muhammad dari Malaysia Kini. Saya ada satu soalan dan satu nak minta statistik sikit. First of all, tadi YB you mentioned about kajian telah dibuat NPRA dan tidak hanya bergantung kepada FDA dan negara-negara lain untuk vaccination for kids. Can you please elaborate sikit sebab ada kerisauan di kalangan parents sebab macam di negara luar mungkin anak-anak orang putih lain berbanding dengan anak-anak nations daripada segi tekanan badan. So how is it different? Is it the same dosage untuk diguna pakai terhadap untuk peak kids? Mungkin minta YB elaborate sikit. Dan kedua nak minta ni lah statistik how many schools, daycare, preschool yang telah ditutup disebabkan COVID sejak National Recovery Plan dan berapa banyak kes membabitkan pelajar-pelajar sekolah sejak NRP. Thank you YB. Ya, jadi soalan pertama berkenaan dengan dosage dan sebagainya. Dos yang kita guna sama dengan dos-dos yang diguna di negara-negara lain untuk kanak-kanak. Dia tidak ada dos berdasarkan kepada kaum. Semua sama, iaitu 10 microgram of the concentrate of Comirnaty vaccine. Dos ini adalah 1/3 daripada dos dewasa
Dan kita telah membuat kajian bukan hanya terhadap juga kajian yang telah dikeluarkan oleh negara-negara lain. Tadi Haris tanya berkenaan dengan data negara-negara, mungkin negara-negara yang ada komposisi kaum yang lain daripada Malaysia. Kita juga telah melihat perkembangan di Singapura yang mempunyai komposisi kaum yang bukan 100% sama, tetapi mungkin lebih sama dengan Malaysia berbanding dengan Amerika Syarikat, dan kita dapati bahawa tidak ada apa-apa kesan sampingan yang serius ataupun gejala yang serius, dan kita melihat bahawa penerimaan di sana agak baik, dan kita akan terus monitor kesan sampingan kepada kanak-kanak yang disebut sebagai side effect ataupun AEFI, dan kita akan maklum kepada orang ramai supaya orang ramai rasa ibu bapa rasa yakin dan rasa selesa dengan pemberian program Big Kids ini. Untuk kluster pendidikan yang kita ada mengikut tingkat persekolahan daripada 1 Januari hingga 2 Februari, kita melihat yang paling banyak adalah sekolah asrama di peringkat sekolah menengah, 108 kluster, dan yang lain semua tidaklah tinggi sangat. Sekolah menengah harian 12, sekolah rendah 13 harian, sekolah prasekolah 10, college berasrama 19. Jadi paling banyak adalah sekolah menengah berasrama, dan sekolah yang tutup, jumlah sekolah yang tutup adalah akibat COVID-19 adalah 14 sahaja. Jadi maksudnya walaupun ada kluster, tetapi kita mengambil pendekatan penilaian risiko, risk assessment. Kita tidak terus tutup, kita akan pastikan bahawa kita membuat penilaian risiko terdahulu, dan sekiranya kita dapat mengasingkan mereka yang positif daripada mereka yang tidak positif, maka sekolah boleh terus. School closure is the last option. Ya. Sekarang ini ada 190 active education cluster. Dan yang saya nak sampaikan adalah kes kategori 4 dan 5, zero. Zero cat 4 and 5 cases. Maknanya vaccination works. Schools can stay open. School closure is the last option. Dan kita telah maklumkan kepada KPM, Kementerian Kesihatan membuat penilaian risiko. If we feel that we need to close the school, there will be time. Tetapi we want to keep schools as the schools open as much as possible. This is very important for children to be back at school. Alright. Ada lagi? Ada soalan lagi? Next, Melissa, BFM, please. Melissa. Yes, hi. Good morning, YB. I've got 2 questions. You said a while back that the Omicron wave is here, but cases are not going up as quickly as we are expecting it to. In fact, we're only about 5,000 currently. Is there a danger, besides vaccination, is there a danger in people maybe not self-reporting their results on MySejahtera, given that self-tests are more widely available now? And what is the Health Ministry doing to account for this? My second question is, you mentioned earlier that we will eventually become asymptomatic from COVID-19 and just require home care. And given we've got one of the best vaccination rates in the world, at what point will we eventually do away completely with isolation for positive cases and also for close contacts? Thank you. Yeah, for the cases, we have, we obviously in Kementerian Kesihatan, kita ada there's a lag in terms of reporting, so we are aware of the numbers in the days to come. I can tell you for certain that the numbers will go up. Ya, kita dah tahu that the numbers will go up. But apa yang saya nak tekankan adalah dari segi keseriusan kes ini masih lagi keseriusan yang agak rendah. 99% adalah category 1 and 2. So don't look at the numbers now, it will definitely go up. Yeah, and I've mentioned this many times. Saya tak tahu macam mana lagi nak sebut perkara ni, but the numbers will go up. Don't be scared. It is going to rise, perhaps even sharply. Then we have to be ready for that. Ya, dengan semua langkah-langkah yang telah pun kita ambil tadi.
Soalan kedua tadi, the second question. Melissa, can you repeat the question? BFM. Oh yeah. On the isolation, berkenaan dengan tempoh isolasi dan sebagainya, we will be making some significant changes soon. As I announced just now, kita akan membuat beberapa show kepada hotel yang melibatkan isolasi, tempoh isolasi dan quarantine. But we want to be 100% sure. We're just wanting to wait for the Chinese New Year effect to fully be factored in. Then we'll be making some big announcements. Okay. Okay, that's okay. Dia sekarang dengan SOP PRN Johor dan SOP Umrah. Sebab SOP Umrah, Datuk Dr. Nurhayati, kita punya pengarah kawalan penyakit, finalizing it, I think by hari ini ataupun esok dia akan bentangkan kepada saya. Dan SOP PRN Johor pun hampir dah selesai dan kita bentangkan kepada pada pengurusan tinggi KKM nanti sebelum kita maklumkan kepada pihak SPR yang ini SOP yang aman. But apa yang kita tahu adalah SOP Melaka berjaya, tidak ada spike. SOP Sarawak berjaya, tidak ada spike. SOP di Johor ni lain sikit sebab dia datang sekali dengan Omicron. So to say that there will not be a spike, I won't commit that because there will be Omicron spike. But apa yang kita nak lihat daripada Johor ini adalah dari segi kesihatan kes, kemasukan ke hospital tidak meningkat dengan mendadak. But there will be a rise in cases. Because I asked for a bit of debate, maybe untuk contohnya untuk sekarang mungkin so kita masih lagi sedang berbincang dekat laman KKM dari segi penilaian risiko, tetapi saya rasa hampir tamat dari segi SOP. Now it's and also conflicts systematic and all that stuff. You put them in quarantine and then take exams, because that's a question some of the parents are asking on social. Yeah, we'll discuss that with you again. TKSU akan keluarkan kenyataan. Alright, thank you very much. Thank you. Terima kasih.